Sesungguhnya Allah Maha memberi maaf dan Maha kuasa. Idzan kesimpulan pada ayat pertama 148 dan 149 menyikapi tentang orang yang zalim, kita ada beberapa pilihan. Yang pertama, boleh kita tuntut kepada orang yang zalim tadi. Yang kedua, kita mendapat ruang untuk mendoakan kepada orang yang zalim tadi. Yani doa orang yang dizalimi mustajab. Ittaqi da'watal mazlum. Hati-hati kamu dengan doa orang yang dizalimi. Karena doa orang yang dizalimi tidak mempunyai hijab dengan Allah Subhanahu wa taala. Seseorang akan keliru sebahagian mendengar hadis ini. Ittaqi da'watal mazlum, hati-hati kamu kepada doa orang yang dizalimi, seakan-akan ianya memberi ruang kepada orang yang dizalimi untuk mendoakan orang yang zalim. Sehingga orang yang dizalimi lebih melihat kepada ruang ini, sehingga mudah untuk mendoakan kehancuran kepada orang yang zalim. Dan orang yang dizalimi, bila mana mendoakan kepada orang yang zalim, merasa tidak bersalah, bahkan itu yang terbaik untuk mendoakan kepada orang yang zalim dengan doa kebinasaan dan kehancuran. Hadis Nabi SAW, hadis perlu difahami secara keseluruhan. Hadis Nabi ketika berbicara tentang ittaqi da'watal mazlum, hati-hati kamu kepada doa orang yang dizalimi. Hakikatnya hadis ini peringatan kepada orang yang zalim untuk tidak berbuat zalim. Disebabkan oleh karena orang yang dizalimi itu tidak semuanya mampu mengawal diri memaafkan kepada orang yang zalim, sehingga mungkin sebahagian daripada mereka tergelincir karena emosi mendoakan kehancuran kepada orang yang zalim, sehingga orang yang zalim dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi hanya orang-orang yang terpanggil dengan emosinya, kalah dengan emosinya, dalam keadaan dirinya dizalimi, maka dia mendoakan kehancuran kepada orang yang zalim. Tetapi bukan satu-satunya sikap kepada orang yang dizalimi untuk mendoakan kehancuran kepada orang yang zalim. Bukan satu-satunya sikap, bukan satu-satunya balasan, membalas kepada orang yang zalim dengan doa kehancuran dengan dalil wattaqi da'watal mazlum, hati-hati dengan doa orang yang dizalimi. Kalau sikap kepada orang yang zalim itu dengan doa kehancuran, buat apa ada sifat maaf? Buat apa ada hadis Nabi SAW, unsur akhaka zaliman aw madluman, tolonglah saudara kamu yang zalim atau yang dizalimi. Nabi menyebutkan unsur tolong. Sifat menolong itu daripada sifat rahmat, daripada sifat kasihan, daripada sifat kasih sayang kepada orang yang nak ditolong. Macam mana kita nak mengasihi menyayangi kepada orang yang zalim? Kepada kita pun pula zalimnya. Nabi suruh tolong orang yang zalim, yakni bawalah nilai rahmat kepada orang yang zalim. Macam mana kita nak membawa nilai rahmat kepada orang yang zalim? Tamna'uhu, kamu cegah dia daripada perbuatan zalimnya. Daripada dengan nasihatnya, dengan tegurannya, dengan peringatannya. Bukankah Nabi Musa alaihissalam berhadapan dengan Firaun yang sangat zalim daripada semua orang yang zalim, mengatakan dengan kata-kata yang baik? Idzan, berhadapan dengan orang yang zalim, kita boleh menuntut. Kita ada ruang untuk mendoakan, walaupun maksud daripada hadis itu hakikatnya adalah peringatan kepada orang yang zalim supaya tidak berbuat zalim, karena khawatir yang dizalimi tak mampu mengawal kezaliman orang yang zalim, sehingga mendoakan kehancuran dan kebinasaan kepada orang yang zalim tadi. Pada masa yang sama, hadis itu mengingatkan kepada kita, kepada orang yang dizalimi, untuk tidak mendahulukan doa kebinasaan kepada yang zalim, sementara ada sebab-sebab yang lebih mulia dan lebih baik menyikapi kepada orang yang zalim. Mencegah kepada orang yang zalim dengan menasihatinya. Kita kalau doakan kepada orang yang zalim, apa nasibnya? Bukankah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala?
Bukankah akan masuk neraka kalau dia mati dalam keadaan zalim kepada kita? Seakan-akan yang menjadi penyebab dia masuk neraka adalah kita karena dia zalim kepada kita, sementara kita punya ruang untuk memaafkan dan menyelamatkan kepada orang yang zalim. Idan ini mencabar kepada kita punya emosi. Faham tom? Lalu di manakah nilai khairun nas anfa'uhum linnas? Orang yang paling baik yang mendatangkan manfaat kepada orang lain. Orang yang paling baik yang mendatangkan manfaat kepada orang lain. Kalau orang lain itu zalim, bila mana ada ruang kita boleh datangkan manfaat kepada orang yang zalim untuk berhenti daripada kezalimannya, Anda akan menjadi orang yang paling baik. Dan pilihan yang ketiga kepada orang yang zalim, tadi apa? Boleh tuntut, mendoakan. Yang ketiga yang termulia, memaafkan. Memaafkan kepada orang yang zalim walaupun orang yang zalim tidak meminta maaf. Lihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika datang Jibril membawa wahyu, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin. Ambillah maaf wahai Rasulullah Muhammad. Disuruh ambil maaf. Kata Nabi, bagaimana nak mengambil maaf? Jibril beritahu, aku akan bertanya dulu kepada Allah, balik kepada Allah, mendapat jawaban balik kepada Nabi. Kata Jibril mengatakan, maksud daripada ambil maaf ini anta'fu amman zalamak, memaafkan kepada orang yang zalim kepada engkau. Ini pun bahagian daripada balasan kepada orang yang zalim. Tak semestinya balasan kepada orang yang zalim mendoakan kehancuran, apatah lagi dibalas dengan kezaliman. Orang zalim dibalas dengan kezaliman, mungkar dibalas dengan mungkar. Sama-sama zalim dengan orang yang zalim, walaupun awalnya dia dizalimi. Antafu amman zalamak, memaafkan kepada orang yang zalim kepada engkau. Wa tu'ti man haramak, memberi kepada orang yang tidak memberi kepada engkau. Kemudian wa tasil man qata'ak, menyambung kepada orang yang memutuskan tali silaturahim kepada engkau. Idzan ini tiga perkara yang boleh diambil oleh orang yang dizalimi: menuntut haknya, mendoakan, walaupun ada ruang di situ, walaupun hakikatnya itu bukan satu-satunya maksud hadis. Hati-hati kamu kepada orang. Sekarang hati-hati kamu. Kamu tuh siapa di situ? Orang zalim. Hai orang zalim, hati-hati kamu daripada doa orang yang dizalimi. Itu peringatan kepada orang zalim, bukan kepada orang yang dizalimi. Wattaqi da'watal mazlum, hai orang zalim, hati-hati kamu daripada doa orang yang dizalimi. Itu Nabi menasihati kepada orang zalim, mengingatkan kepada orang yang zalim. Yang ketiga sikapannya adalah memaafkan kepada orang yang zalim. Au ta'fu an su'in fa innallaha kana 'afuwan qadirah. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim tentang orang yang memaafkan kepada orang yang zalim. Apa katanya? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu untuk mendapatkan pengampunan daripada Allah dan syurga yang seluas langit dan bumi disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wadh-dharra, orang yang berinfak dalam keadaan senang dan dalam keadaan susah. Wal kadhiminal ghaidha, orang yang tahan marah. Wal afina 'anil nas, orang yang memaafkan kepada orang lain. Wal afina 'anil nas, memaafkan kepada orang lain, yakni tak kira siapa orang lain itu, muslim atau bukan muslim. Nas, orang, manusia. Karena pembicara berhadapan dengan kezaliman sikap orang, pada hakikatnya kita bukan berhadapan dengan orang itu saja, tapi kita berhadapan dengan emosi kita sendiri. Berhadapan dengan orang, kita bukan hanya melihat sejauh mana kezaliman dan salahnya orang itu kepada kita, tapi kita berhadapan dengan diri kita sendiri untuk memilih sikap apa yang paling baik untuk kita.
Sehingga bila mana seseorang menyikapi kezaliman orang lain dan dipandang kezaliman itu daripada dua aspek, aspek orang yang zalim dan aspek sikap emosi kita kepada orang yang zalim, baru kita akan betul memilih sikap yang mana satu. Tapi kalau kita fokus kepada kezaliman orang, maka kita akan terus marah, murka, maki kepada orang yang zalim tadi. Tapi kalau kita melihat adakah reaksi sikap kepada orang yang zalim itu adalah betul menurut pilihan agama yang saya sebutkan tadi, adakah ruang kita memilih yang lebih baik berbandingkan kepada yang baik, ataupun kita hanya intisar lin nafas, kita hanya mencari kepuasan hawa nafsu, geram sangat dengan orang itu, yang dicari kepuasan hawa nafsu. Dengan demikian kita membela kepada hawa nafsu kita walaupun dalam status kita dizalimi. Faham dong? Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bila mana berhadapan dengan orang yang berkuasa, bila mana ianya penguasa yang zalim, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Addal ladzi haqqah. Tunaikan apa yang menjadi hak kepada orang itu dan mintalah hak kamu kepada Allah. Mintalah hak kamu kepada orang yang zalim kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi hak orang yang zalim, walaupun dia orang yang penguasa yang zalim, tunaikan haknya. Tapi kita, kalau tidak ditunaikan haknya olehnya, maka kita menuntut haknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian beberapa yang telah disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan orang-orang yang zalim.